Dekat dalam dunia ni ada banyak sangat benda-benda pelik dan unik. Sama ada dari segi manusia itu sendiri, hobi, tempat, kejadian dan banyak lagi. Antara salah satu perkara pelik dan unik yang ada dekat dunia ni ialah hal yang melibatkan aktiviti pengemumian yang pelik. Terdapat banyak sangat upacara pengemumian dekat dunia ni mengikut negara yang berbeza. Sebab setiap negara mempunyai upacara dan tradisinya sendiri. Untuk video kali ini kami nak share dengan korang upacara dan aktiviti pelik yang orang buat melibatkan pengemumian. Bagi pendapat korang, kawasan perkuburan dekat negara mana yang paling cantik? Atau korang pernah tak tengok kawasan perkuburan yang lain daripada yang lain? Dekat satu perkampungan di Filipina, terdapat satu kawasan perkuburan yang kalau dilihat dari mata kasar, kita tak nampak pun macam kawasan perkuburan. Kalau korang pergi ke tempat ini tanpa diberitahu, mesti korang akan duduk berselfie di situ. Di Filipina, masyarakat Kalinga mempunyai satu budaya yang unik dan kreatif, di mana kawasan perkuburan di sini sangat meriah dengan makam yang berwarna-warni. Terdapat banyak bentuk makam di sini. Contohnya ada makam yang berbentuk singa, bas, bunga, ikan, burung dan sebagainya. Kalau sekali tengok, nampak macam dengan taman permainan. Mereka percaya dengan memeriahkan lagi makam seseorang, ia dapat melupakan tragedi yang buruk berlaku kepada si mati dan sekaligus membawa kepada kegembiraan. Makam-makam di sini berbeza saiz, ada yang besar dan kecil bergantung kepada bentuk makam yang dibina. Bentuknya sama seperti arca. Tetapi kenapa agaknya setiap makam berbeza saiz dan bentuk? Bagaimana ia ditentukan? Untuk pengetahuan korang, makam yang dibina di sini reka bentuknya adalah berdasarkan hobi dan juga pekerjaan seseorang. Contohnya, jika si mati mempunyai hobi mengumpul jam tangan, maka makamnya akan berbentuk seperti jam tangan. Semua arca di makam ini dibeli, maksudnya ialah si mati ataupun keluarga si mati ini akan mengupah pembuat arca di makam dan ada juga yang dibuat oleh keluarga si mati sendiri. Yang seterusnya ialah aktiviti pengemumian yang penuh dengan kesedihan. Korang ada tak bakat menangis? Menangis je. Bukan sebab sedih atau apa-apa, tapi kerja korang adalah menangis. Dekat China ada satu pekerjaan iaitu menangis untuk pengemumian seseorang yang tidak dikenali. Siapa sangka menangis di majlis pengemumian orang yang kita tak kenal merupakan salah satu pekerjaan. Sebenarnya bukan hanya di China saja, tetapi di negara-negara lain juga ada penangis profesional ini. Contohnya seperti di Kenya, Ghana dan juga United Kingdom. Penangis profesional perlu meratap dengan penuh hibah seolah-olah si mati itu ialah ahli keluarganya sendiri. Mereka akan menerima bayaran sekurang-kurangnya 330 yuan ataupun bersamaan dengan 196 ringgit untuk menangis kurang-kurangnya selama 30 minit. Seorang perempuan di China yang bekerja sebagai tukang menangis di upacara pengemumian mengatakan bahawa dia mampu memperoleh sebanyak 200,000 yuan, iaitu pendapatan yang sangat lumayan ketika bekerja di kawasan pendalaman di China. Ada yang berjaya mengumpul duit dengan pekerjaan ini, mampu untuk membeli rumah, kereta dan menghantar anak belajar. Manakala di Ghana pula, sekumpulan wanita di sana telah menubuhkan satu pasukan di mana pasukan ini mengambil upah untuk menangis di rumah si mati. Melalui tembubuan di British Broadcasting Corporation (BBC), mereka sukakan kejayaan ini kerana ia mampu untuk membantu individu yang tak mampu menangis untuk meluahkan emosi kesedihan mereka. Cas yang digunakan bagi sekumpulan tukang menangis boleh mencecah sekitar $15,000 sehingga $20,000. Bukan setakat itu saja, mereka juga akan menunjukkan aksi tangisan yang boleh dipilih oleh keluarga si mati. Antaranya ialah menangis sambil berguling-guling, tangisan yang penuh dengan emosi, meratapi si mati sambil berjalan mengiringi keranda dan menjerit, dan ada juga menangis hingga pingsan. Pekerjaan sebagai tukang menangis ini ialah satu pekerjaan yang biasa di Ghana. Kalau korang ada bakat menangis, korang boleh apply kerja di sana. Yang ketiga ialah penari keranda. Korang mesti pernah nampak video meme sekumpulan pengusung keranda menari di media sosial kan? Meme ini viral ketika di awal era virus COVID-19 di mana ia digunakan sebagai meme untuk menyiasati masyarakat supaya kekal berada di rumah ketika di PKP. Bagi yang tak tahu, kumpulan penari dan pengusung keranda ini berasal daripada Ghana. Mereka ini menari sambil mengangkat mayat ke tempat pengemumian. Sebenarnya, perbuatan ini memang betul-betul wujud di sana. Dikenali sebagai dancing coffin, ia merupakan budaya masyarakat di sana di mana ahli-ahli keluarga si mati ini akan mengupah penari keranda untuk menjalankan tugas mereka mengusung mayat si mati ke tempat pengemumian. Ini merupakan salah satu majlis kehormatan terakhir yang sangat meriah. Jika dilihat, ia umpama satu perayaan, tak nampak seperti satu majlis kematian yang normal. Biasanya, kumpulan penari ini terdiri daripada 6 orang lelaki berkulit hitam. Mereka ni akan berpakaian kemas yang berwarna hitam dari hujung kepala hingga hujung kaki. Tetapi difahamkan
Bahkan juga pakaian mereka ini ada juga yang berwarna hijau dan putih. Mereka ini akan melakukan pelbagai tarian termasuklah yang biasa dilihat seperti bertepuk tangan, memusingkan badan, mengangkat dan menurunkan keranda. Penonton yang melihat aksi mereka ni juga akan turut bergoyang dan menari bersama-sama sambil mengiringi sepanjang proses pengembian tersebut. Mereka percaya bahawa apabila seorang meratapi kematian orang yang disayangi, dia juga sepatutnya harus meraihkan kehidupannya yang ada sekarang. Jadi, tarian dan nyanyian ini adalah untuk menaikkan semangat seseorang. Individu yang mencetuskan fenomena ini ialah Benjamin Ido. Beliau merupakan koreografi bagi kumpulan ini. Kebiasaannya dia akan bertanya kepada keluarga si mati sama ada hendak menambahkan tarian ataupun tidak. Mereka mendapat banyak tawaran untuk melakukan upacara ini. Dikatakan lebih daripada 100 tawaran. Korang ada tak rahsia yang terpaling rahsia korang tak pernah share dekat siapa-siapa pun, termasuklah family dan kawan baik sendiri? Kalau korang nak sharekan rahsia korang tu sebelum korang meninggal, korang boleh sharekan dekat Funeral Crasher. Mungkin pertama kali korang dengar Funeral Crasher ni macam pelik, tapi sebenarnya ada. Bukan setakat wedding crasher je. Funeral Crasher ni adalah individu yang menghancurkan majlis pengebumian korang dengan dua cara, iaitu secara tenang ataupun secara yang tak baik. Maksudnya di sini, dia bukannya akan hancurkan segala persiapan dari segi fizikal, tetapi dia akan merosakkan mood majlis tersebut. Jadi apakah yang dia akan buat? Okey, pertama sekali, pelanggan akan mengupah Funeral Crasher. Di situ, pelanggan ataupun kita akan mengaku segala jenis perbuatan ataupun perasaan dan apa jua rasa yang kita simpan. Ia bukan secara paksaan tapi dengan kehendak kita sendiri. Contohnya, seseorang ni akan mengaku yang dia pernah lakukan kejahatan seperti rasuah, berkahwin dengan orang lain tanpa bagi tahu pasangannya, pernah mencuri dan sebagainya lah. Seorang Funeral Crasher yang popular iaitu Bill Egger. Dia merupakan seorang penyiasat persendirian dan juga mempunyai perniagaannya sendiri, iaitu menjadi Funeral Crasher ataupun lebih dikenali sebagai Coffin Confessor. Menurut beliau, ia merupakan satu perniagaan di mana ia memberi peluang kepada seseorang tu untuk menyampaikan kata-kata akhir mereka sebelum meninggal. Kata-kata akhir ini akan diucapkan ketika individu itu masih hidup dan akan diberitahu kepada umum selepas dia meninggal. Kerjaya Bill ini bermula sejak tahun 2018. Pelanggan pertama dia adalah Graham. So Graham ni merupakan seorang penyakit kanser yang hanya menunggu masa untuk mati. Jadi Bill ni memberi cadangan kepada Graham yang dia akan merosakkan majlis pengumian Graham dan Graham pun setuju. Tetapi dengan syarat Graham mahu Bill menghalau rakannya yang cuba untuk tidur dengan isteri dia dan mahu menghalau 3 orang individu yang sudah lama dia tak jumpa daripada menghadiri majlis pengumian beliau. Pelik kan aktiviti pengumian di negara-negara ni? Korang boleh tinggalkan komen mengenai idea korang untuk video yang akan datang. Korang jangan lupa untuk subscribe, share dan like video Cakap Kelip. Bye!